Inilah Universiti Kuala Lumpur. Bangunan tinggi ini terletak di tengah bandaraya Kuala Lumpur, Malaysia. Lokasinya yang sangat strategik, sesuai dan pilihan bagi setiap pelajar lepasan sekolah untuk menuntut ilmu. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Nama saya Junaid Izzuddin bin Abdul Aziz. Saya merupakan graduan daripada UniKL MIIT tahun 2007. Dan kini saya merupakan presiden kepada alumni UMAC UniKL MIIT. Alright, kalau kita tengok kehebatan UniKL ni yang kita semua ketahui ketika 2007 ataupun ketika 2004 pada mula saya ingin memilih universiti yang ingin saya melanjutkan pelajaran. Saya melihat daripada sudut memilih satu universiti yang mempunyai kekuatan daripada sudut teknikal dan juga daripada sudut hands-on berbanding hanya teori semata-mata. Dan ketika itu, UniKL merupakan satu universiti yang membawa pendekatan yang amat berbeza dengan universiti-universiti lain, di mana dia membawa satu pendekatan hands-on kepada apa-apa mata pelajaran ataupun apa-apa kursus yang kita ambil. Dan disebabkan itu, saya memilih UniKL untuk menyambungkan pelajaran saya. Dan juga saya memilih untuk melanjutkan dalam course iaitu Bachelor of Engineering Network kerana pada tahun 2004 merupakan tahun di mana era Malaysia pergi kepada dunia network dan segala-galanya merupakan titik tolak teknologi itu berkembang. Dan saya melihat itu merupakan satu peluang yang baik bagi saya pergi kepada aras yang ke depanlah selepas saya tamat belajar. Okey, UniKL merupakan satu universiti yang mempunyai pelbagai program yang amat menarik. Daripada sukan, daripada course itself. Dan saya terlibat dalam pelbagai program. Antaranya yang saya boleh ingat atau yang saya masih ingat adalah kejohanan bola sepak, kejohanan tenis dan sebagainya di mana saya mewakili UniKL untuk bertanding di peringkat universiti lah yang pertama. Dan yang kita semua tahu, walaupun UniKL mempunyai satu bangunan yang tinggi yang lengkap sebenarnya, mempunyai library yang amat baik, bengkel yang amat baik, lab-lab yang amat baik, dan bagi saya MIIT dia juga mempunyai satu bengkel network yang datang dengan perkakasan ataupun hardware-hardware yang lengkap bagi kita gunakan. Dan UniKL juga memberi ruang kepada kami untuk menggunakan lab itu tidak kira masa. Jadi anda boleh train your skills untuk memastikan bahawa you ada skill-skill yang terkini dan sebagainya. Itu antara fasiliti-fasiliti yang baiklah yang ada di UniKL dan juga di kawasan sekitarnya. Dan yang lebih baik, UniKL merupakan salah satu universiti yang paling dekat dengan KLCC. So, come to UniKL if you nak tengok KLCC, you nak tengok bangunan-bangunan yang hebat di KL, UniKL is the place to go.